Uh, pulasan, biadab di mata, mereput di hati oleh uh, Al-Abror Muhammad Yusuf. Uh, ini antara Al-Abror Muhammad Yusuf, eh? penulis di Malaysia Kini. Nih. Beberapa tahun lalu, atau lebih khusus selepas PRU 14 selesai, Jomo KS secara santai meramalkan bahawa politik PAS akan kembali kepada era 80-an. Dia membuat adanya itu dengan melihat kepada sifir politik PAS menjelang PRU berkenaan serta pendekatan mereka yang mereka ambil. Sudah tentu perbezaan sikap PAS tersebut bukan sahaja disedari oleh Jomo, bahkan turut dilihat oleh ramai orang. Bermula dengan pergerakan politik yang terkepung oleh lingkungan Melayu Islam, PAS kemudian meneroka medan baru pada dekat 2000, awal 2000 antara lain dengan slogan PAS for All. Bagaimanapun langkah panjang PAS kemudian dianggap semakin terantai dengan perubahan sikap mereka yang mahu menjuari isu kemuluan Melayu bersekali dengan perjuangan Islam. Kini telahan jomoh itu semakin jelas sudah tentu PAS tidak akan mahu mengakuinya atau sekurang-kurangnya mengiakan secara terbuka. Sebagian besar orang PAS tentu menganggap pencaturan mereka adalah semata-mata benar dan tidak ada yang tidak benar kecuali benar belaka. Kerana itu jugalah orang ramai tidak perlu rasa berasa aneh apabila persekitaran parti itu kini dipenuhi dengan sikap bermusuh yang dua biasa melampaunya. Lihat saja bagaimana ada sesetengah pihak bersikap bagi menghadapi berita keuzuran Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang dilaporkan ada masalah jantung ada yang menulis dah mampus ke belum iblis ni? Tulis seseorang yang menyambut berita tersebut beberapa hari lalu di media sosial. Semakin um, semakan umum menunjukkan individu terbabit merupakan seorang muslimah. Raja Formula sakit jantung sekarang. Tak payah doakan beliau tulis seorang yang lain pada tempat lain. Saya akan menunjukkan dia seorang lelaki yang menerima dua kalimah syahadah sebagai pegangan. Sudah tentu itu bukanlah kejadian yang terpencil. Ia juga sudah tentu bukan terhad kepada seorang dua individu terbabit saja. Jika mahu dan sedikit rajin, adalah hantaran-hantaran atau komen-komen yang bersepah di media sosial. Akan dapat ditemui dengan mudah bukti mengenai busuknya hati, tengkiknya jiwa dan jahat sikap sesetengah orang di negara ini. Dan lebih malang ia didokong -duk oleh hanya perbezaan politik. Pada masa sama, orang politik yang dipuja dan dikagumi itu nampaknya tidak ada. Masa walau sesaat pun untuk cakna. Apalagi menasihatkan pengikut mereka agar berhemah semasa berkata-kata. Perseteruan kerana berbeza pandangan boleh saja berlaku pada bila-bila masa. Namun, semua itu ada batasnya. Berdepan dengan ujian hidup atau menghadapi kematian sepatutnya membuat seseorang yang waras menekan brek memusnah, lalu menjadi manusia yang benar. Sudah adakah teguran dan nasihat diberikan? Lebih malang lagi apabila antara komen tersebut dibuat sebagai reaksi kepada hantaran pihak pimpinan politik yang lebih matang mata malang tidak menunjukkan sebarang rasa kesal pun. Adakah mereka sebenarnya rasa bahagia dan terhibur dengan kata-kata tersebut? Sudah tentu jika perlu nanti orang politik akan mendakwa akaun akan media sosial mereka digodam, maka akan selamatlah mereka untuk sementara waktu. Dengan pendirian politik ter tertentu pula dengan mudah mereka akan disucikan oleh pimpinan atasan. Sebenarnya perseteruan dan sikap melampau sebegitu tidaklah begitu sahaja sebaliknya diundang oleh sesetengah orang sejak tahun lalu. Agamawan yang tidak rasa bersalah malah bangga mencarut dan memaki orang mengajar di masjid misalnya. Ia kemudian disambut pula oleh keciluparan orang politik di pentas-pentas ceramah. Kedua-dua golongan terbabit berkelakuan begitu demi memaku minat dan sokongan orang ramai sahaja. Lantaklah apapun reaksi orang lain kerana di sana sini ada saja dalil untuk mensakralkan perbuatan tersebut. Kecuali dibezakan oleh suasana pengaruh media sosial, tidakkah persetuan melampau sekarang ini sedikit banyak menggambarkan langkah politik era 80-an yang penuh dengan ketegangan dan permusuhan dan era 80-an itu bukanlah satu tempoh masa yang biasa-biasa. Pada ketika itulah terbitnya fatwa yang dilafazkan di Beranggol Paradong Terengganu dan jangan sekali-kali dilupakan juga bahawa kesan daripada fatwa itu bukan saja keharmonian tergugat malah banyak darah yang ditumpahkan tuan-tuan saya tertarik dengan tulisan ini dan apa yang ditulis eh, berkenaan dengan sikap dan apa orang kata dan natijah kepada apa yang telah terjadi kepada parti PAS okay. parti yang mendakwa membawa Islam yang katanya yang paling benar yang katanya membawa ajaran Islam yang katanya melalui tarbiyah. Now, tarbiyah tu loosely translate kepada perkataan dalam bahasa Melayu kita sebagai pendidikan ataupun kita mendidik dia. Tetapi tarbiyah dia kepada pendidikan tu terlalu terlalu simplistik. Sebenarnya perkataan tarbiyah itu sangat dalam. Tarbiyah itu kata akarnya root word daripada perkataan Rabb. Maksudnya pendidikan itu mestilah pendidikan yang berlandaskan dan berteraskan kepada ajaran Rab. Rab tu apa? Tuhan. Jadi kalau tarbiah itu, saya kita selalu kata macam ni. Eh. Uh, kita nak tahu pokok, kita tengok buah dia. Kita nak tahu pokok, kita tengok buah dia. Kalau buah dia buah mangga, itu pokok mangga. Kalau buahnya buah durian, itu pokok durian. Kalau buahnya adalah buah ciku, itu pokok ciku. Kita nak tahu pokok kita tengok buahnya. Kan? Dan Allah sebut dalam al-Quran kan berkenaan dengan pokok yang menjulang tinggi kerana dia menegakkan kalimah berbanding dengan yang melata. Ramai eh, yang mendakwa dia membawa ajaran Islam. Tapi kita nak tengok perbuatan mereka, kita nak tengok diri mereka, kita tengok kepada buahnya. Kita tengok kepada komen-komen ni tuan-tuan. Kita tengok kepada komen-komen mereka. Itu buahnya. Kita tengok bagaimana mereka mengeluarkan perkataan itu buahnya. Itu adalah hasil kepada tarbiah pendidikan yang dihasilkan oleh pemimpin mereka. Bagaimana pemimpin mereka di situlah anak buahnya. Anda tonton tengok komen. Tonton-tengok komen di situlah buahnya, tuan-tuan. Haji Hadi masuk hospital. Haji Hadi dikecaskan di dikejarkan ke di hospital. Ada tak kita kata benda yang buruk kepada dia? Dia kata kita ni sekular. Dia kata kita ni liberal. Dia kata kita ni tak cukup nak pergi masjid tuan-tuan. Tak cukup nak ibadah kita. Dia kata kita macam-macam. Tapi ada tak kita kata benda yang dia cakap kepada pemimpin kita? Kita tak nak, nak marah dia itu. Itu bukan kata hak. Tapi itu adalah perbuatan dia yang akan dibalas. Oleh Allah Azza wa Jal. Allah akan balas mereka. Tak apa. Tetapi saya nak kata nak tengok kepada pokoknya. Tengoklah hasilnya. Tengok buahnya. Tengok pada buahnya. Tengok pada hasilnya. Tengok pada perbuatan mereka Sokol tarbiah itu hanyalah perkataan yang mereka gunakan Tetapi hasil yang dihasilkan perkataan itu Daripada tarbiah itu Daripada pendidikan itu Tidak menghasilkan yang sepatutnya Kenapa? Sebab ujungnya Dia berbalik kepada pemimpin mereka Kita tengok cara pemimpin mereka berceramah Cara beri pemimpin mereka berucap Baru-baru ini kita tengok Sanusi sendiri berucap tentang Maki hamun satu hal lah Itu satu hal Fitnah itu satu hal Kemudian bila disaman dia kata apa? Oh, sebab dia kata kat aku aku katakan dia balik. Saya tak pernah kata uh, Vincent Tan itu korab. Itu jawapan dia. Tapi dia yang dakwa kata bahawa Vincent Tan dapat tanah 600 ekar, kemudian dah apa 100 juta dan sebagainya, Amir itu Vincent Tan ini. Dia cakap macam tu. Tapi bila didakwa, bila disaman, dia kata saya tak pernah kata. Saya tak pernah cakap bila disaman, oh saya minta maaf. Oh bila disaman, oh itu sebenarnya Alaman sosial, sosial media media sosial saya telah digodam. Tak tuan-tuan. Sebab apa dia jadi macam tu? Kita kena faham, eh, tahun 80-an dahulu, pas ni bermula daripada pendidikan, daripada politik apa? Itu kita kena faham dan saya dah sebut berkali-kali. Pas bermula daripada pendidikan Syiah. Bukan dia Syiah, bukan kita kena faham itu. Dia bukan berfahaman syiah. Ada orang pas itu syiah, saya tahu. Tetapi bukanlah semuanya syiah. Cuma mereka menggarap pemikiran, mereka menggarap perjuangan, mereka menggarap ideologi itu daripada uh, daripada apa orang kata, daripada ideologi dan juga pegangan syiah. Dalam 80-an kita menyaksikan bagaimana revolusi Iran itu sendiri, syiah itu sendiri bangkit dengan wahda apa dengan apa orang kata dengan uh, kepimpinan ulama Wilayah fiqh kepimpinan ulama dia Wilayah fiqh adalah slogan syiah kepimpinan ulama translasi kepada translate atau terjemahan daripada wilayah fiqh itu daripada yang dibawa oleh syiah ini yang pas terkesima dengan perjuangan itu dan mereka nak bawa perju perjuangan tersebut Tuan-tuan, Benda itu akhirnya akan mewujudkan satu masyarakat yang ada dikotomi. Seolah-olah dia melihat ada kafir dan ada Islam, itu saja. Dan sesiapa yang bersokongkol dengan kafir itu, maka dia adalah kafir. Dan wajib dia tentang. Inilah pemikiran yang dibawa oleh golongan-golongan ini. Dan jangan terkejut sekarang ini kita dengar di kalangan pimpinan-pimpinan muda, ustaz-ustaz PAS mengatakan Perlembagaan Malaysia itu adalah perlembagaan kafir. Maka hendaklah kita meruntuhkan perlembagaan tersebut untuk kita bina perlembagaan baru. Ini bukan pemikiran yang yang baru, bukan pemikiran original daripada pas, dia ini adalah pemikiran lama. Yang dibawa lama itu bukannya tahun 1000 tahun lepas tak. Lebih kurang bila bila runtuhnya khalifah Islamia, maka ada golongan-golongan sebegini. Yang melihat selain daripada sokol Islam itu, sokol apa orang kata khalifah itu adalah kafir. Satu pemikiran yang dangkal sebenarnya. Sedangkan benda ini kalau kita nak wacanakan, dia lebih besar dan lebih luas daripada simplistic mind sebegitu. Dunia berubah. Dunia berubah. Dan hukum Islam itu sendiri sebenarnya kita akan dapati bahawa betapa indahnya Islam itu, itu bukan Islam yang sebenar. Menarik lah kalau saya nak buat satu seminar. Bukanlah saya lah. Tapi, yalah, Kita tunggu Ustaz Wanji keluar nanti. Saya ingat saya nak bawa dia. Membentangkan tentang perkara ini. Pemikiran-pemikiran PAS. Bagaimana, apa orang kata, dia... Dia... Apa orang kata, PAS itu sendiri. Telah kembali ke pemikiran tersebut. Dan, dia tak hilang tuan-tuan. Tak dia tak lari. Kenapa tak lari? Saya kata. Baru-baru ini, perkataan DAP kafir. Itu keluar kembali. Kemudian ditarik balik oleh oleh apa orang kata wakil PAS mengatakan saya tak kata semua. Saya kata yang mana kafir itu kafirlah dia kata. Yang mana bukan Islam itu kafirlah dia kata. Tuan-tuan, perkataan kafir itu sendiri bukan semua orang bukan Islam itu kafir. <todoh> Kontroversi tak perkataan tu. Kafir itu maksudnya menolak. Sebelum dia menolak dia kena tahu dulu. Bagaimana kita katakan dia menolak kalau dia sendiri pun tak faham dan terkeliru dengan apa yang kita bawa. Kan? Kafir itu apa maksudnya? Kafir itu dia menolak. Maksudnya sebelum dia menolak, dia kena faham. Dia datangkan hujah kepada dia dan dia yakin dengan hujah tersebut dan dia menolak. Maka itu baru kita panggil kafir. Okey, ini ada perbezaan pendapat di kalangan ulama. Tetapi, yang di, saya, tak nak bincang yang bab tu. Tetapi bila disebut DAP tu kafir, dia lupa ke bahawa dia DAP tu ada orang Islam?